You pergi interview cabin crew ke? Ah, tak. Rasanya kena buat toilet special for you lah, miss. Kind of. Kak cuba nyanyi bohongi aku. Macam mana lagu dia? I tak boleh lah nyanyi macam-macam ni je. I tak ingat lah lirik dia. I kadang-kadang I jenis otak tu kadang-kadang tak ingat sangat. You sure dia ke tak? Dah habis. Sheila. Ya, saya. Dia, you selalu pakai lens apa? Sekarang tak pakai lens. Ada lens, tapi yang mana nak pakai? I tak cakap. You yang cakap. Siapa ni? Teringat pula aku ayat ni. I tak cakap. You yang cakap. Oh, so sama ni you rasa, masih ingat lagi lah perempuan tu. Oh, faham, faham. Oh, patutlah tanah layak I. Oh, macam tu. I tak cakap. You yang cakap. Ini semua sebab dia. Si cantiknya awak. Thank you. Terima kasih. Okay, ni masih teringat lah. Yeah. Mana dia cakap? You yang cakap. See, you yang cakap. I tak cakap. Ha. Huh. Oh, patutlah sama ni macam ni. Yeah. Macam mana lah boleh ada idea buat video macam tu. Macam sama pula ayat-ayat perempuan kan. Semua ayat perempuan sama. Macam mana boleh tiru aku tak tahulah. Pernah tak dapat DM yang seram-seram. Banyak kali je. Yang hantar terus pun ada je. Tapi kita nak tak nak kita block je lah kan. Sebab Once orang dah kenal kau. Tak ada cakap orang kenal kau apa. Tapi once orang dah macam kenal kau apa semua, kau takkan lari dah dengan benda-benda macam tu. At least ada sekali ataupun kau, you guys akan alami benda macam tu. Macam like tiba-tiba orang tiba-tiba hantar gambar tersebut macam tu. So nak tak nak kena block lah. I tengah pergi ni, harap terkena awak. Anak I comel macam awak. Comel. Berapa bulan dah? Kebu buat ke beli? Buat. Ini pun nak tanggal. Buat baru. Buat baru. Tujuh bulan dah. Oh. Perempuan ke? Perempuan? Lelaki? Tak pergi dating ke sis? Nak dating apa? Hari-hari dating. Tak ada lah. Mak tanya kan? Gila bayang! Gila kuasa! Gila harta! Gila! Ada macam tu. Biasalah kan? Berputik-putik kan? Permulaan je. Pertemuan kita ada di suatu hari. Ha, ada Miss Arab ke? Tak ada. I Miss Blender. Kau beli blender, kau letak strawberry, kau letak orange, kau letak apa semua buah tu kau blend. I mix semua. Boleh. Kacang kau boleh blend, semua kau boleh blend. Kak memang happy go lucky. Lama tak nampak live kan? I lama gila tak live sebab I tak ada masa. Sis orang Jawa ke? Ya, yeah, West Pangan dulu. West. Thank you. Eh, kurang. Tak ada siapa ke nak bagi gift? Aku baru teringat. Dari tadi aku live tak ada siapa bagi gift. Ada pun ada. Cuma satu coin, dua coin, lima coin. Happy go crazy ni. Nina! Kat mana? Nah, hang kat mana? Thank you. Arigato zemasita. Arigato. Bersyukurlah bagi signal goal. Bagi signal goal. Masuklah grup kita. Masuklah grup.
Hang busy hang buat apa? Hang pergi mana? Hang pergi mana, hang pergi mana. I tak ingat, I tak pergi mana-mana pun. I dekat rumah je. Cuma lately ni a bit busy with so many things, which is saya tekan hal-hal lah. Macam tu lebih kurang, macam tu lah. Kita request saja tak pernah di accept. Mana ada? Tak request pun, tak ada pun. Tak ada pun.